santai. Jadi masing-masing pastikan ada kelengkapan masih secara mencukupi. Selamatkan diri tamatkan. Hai YouTuber. Oi. Hai. Kita basket kecil je. Tapi laju. Kita dah dekat starting point ni. Oh, jom. Starting. Mana kita starting? Belum. Tempatnya. Pasal di belum. Ini poli. Bolehlah sambung hari ni. Okey tu. Okey. Okey. Lagi tadi 5 kawan macam ni lah. 50 km. Ha. 40. 50 kan? Dia kau 50. Pergi balik 50 ah. 50. Ayah tu. Baby. Apa gitu? Aduh, ramai minat Datuk. Hai, careful. Nama Halim Diri dan juga Datuk Semesta Diri Kuang Bapak Bulwik. Jadi pastikan pas event makan semua itu melihat siapa yang menonton. Gulakan dengan pelepasan 50 km pantai oleh Yang Amat Berhormat Menteri Luar Merangkap Ahli Parlimen Yang Amat Berhormat Datuk Zainuddin Abdullah bersama Datuk Padra Tuan-Tuan Datuk Hamdan Husin. Dalam kiraan 5 4 3 2 1. Ini kita Gayuhan Fun Ride Ramadan Fun Ride Tanjuran ABC. ID Fitri. Okey, hari ini kita starting jam 7.50 pagi.
Jadi Mak Jack. Oi, lawa motor spek dia. Habis laju dah ni. Habis laju ah. Boleh pergi tu. Habis laju. Follow je geng-geng api depan ni. Sampai ha? Bang tu. Bang tak. Okey. Okey, kita dah sampai checkpoint pertama. Water station. Tembak-tembak gambar. Apa air? Okey, beres. Laju. Okey, kita ambil air tu. Okey. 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 Mana Amran mana Amran? Boleh sampai. Oh, tu tu tu. Mana mana? Ah, tu. Iya, kameraman ulang ke. Sana sini baru. Ah, cantik dah. Macam itu. Ya, dua orang camping. Okay, steady, carry lah. Okay, lama. Okay, lama. Okay, kita dah sampai di water station ni. Semua dah sampai. Hai, Kak Amy. Hai. Oh, sampai. Oh, Nana. Tak lambat. Tak lambat tu. Terima kasih. Ni geng-geng otai. Oi oi. Dia tunggu aku bawa ni juga. Ha, lego ah. Lego dah.
Ambil lain ni. Model apa? Ni tak hari mahal ni. Projek banyak. Keselamatan. Ini tak curam. Dah break. Okay, okay, okay. Wah. Mantap. Nanti kami, kami nak kata. Okay. Okay, ni berapa orang? Empat. Ah, ni dia. Abang Zee kita. Mana-mana mesti ada. InsyaAllah, panjang umur. Ni orang kan? Spek. Oh, kacau. Oh, okey okey. Mana-mana di Indonesia ada? Mesti ada. Oh, keluar aku jumpa dia. Awi dolar saya. Dan orang aku jumpa dia. Laju ni. Laju dia kelompok dah dapat. Laton dah dapat. Kelompok dapat ni. Lakan truk. Lakan truk. Curi angin biasa. Mai tipu. Aduh. Okey, ni tim. FBK. Laju. Laju dia. Dah bagi nampak. Berapa orang IPK ni? Oh, jat. Okey. Sekejap lagi kita akan bergerak. Okey ni abang trafik. Event ni rasmi. Thank you. Kami bukan lumba. Terima kasih abang trafik. Okey. Kita akan bergerak mula ke starting tadi. Ataupun dia dapat Cik Amrai, dah 43 kilo dah. Alhamdulillah. Kita memang 50 kilo ke? Ya. Event okey eh? Cuaca alhamdulillah. Eh? Tak panas. Okey, sekejap lagi kita akan masuki Kota Sas. Akan melalui Kota Sas cuba sampai ke finishing. Cabaran bukit yang panjang. Okey, dah sampai di nama jalan kayu hai aku dah 52 km. Berbaki lebih kurang 1 km lagi. We'll be right back.
yang sama lu. Dah ada baik sama bodi. Okey. Hello, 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 kalau. Sama mana? Okey, kita akan meja. Menawan. Menawan. Event Bright Aidilfitri eh. Oh, okey okey. Okey, okay, kita dah di finishing. Separuh baru dibalang. Idea yang dah sampai. Ada air. Okay, ni pada urus setia. Thank you eh. Okay. Okay, jadi dah berakhir rayuhan ni. Aku nak makan tu. Dan sambil makan tu kita Kita tak makan ke? Soja tak empat tu. Tunggu gamin.